ketika orang ini sudah benar-benar patah hatinya, maka sebenarnya Allah Subhanahu wa taala dekat dengannya. Sebab orang taubat ini orang yang kembali kepada Allah. Orang yang melakukan dosa tadi atau pelanggaran tadi, orang yang tercampak jauh dari Allah, dari rahmat Allah. Jadi bila dia bertaubat, dia telah mendekat lagi pada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Yang dimuliakan para alim ulama, Tuan Nazir, muslimin dan muslimat yang hadir pada pagi ini, semoga dan mudah-mudahan kehadiran kita di rumah Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini mendapat rahmat, keberkatan dan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah dan terlimpah ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dan mudah-mudahan kita menjadi umatnya yang benar-benar mengamalkan sunnah, menjadi umatnya yang benar-benar berpegang teguh dengan syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua menjadi umatnya yang beroleh syafaat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita akan menyambung pengajian kitab Adab Sulukil Murid, yang mana telah sampai pada halaman 28. Bab sebelumnya pengarang menjelaskan setiap orang yang ingin menuju Allah Subhanahu wa taala, atau modal pertama adalah mesti ada ba'ithul qawi, yakni dorongan yang kuat atau jemputan Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba-hambanya. Maka dengan dorongan yang kuat atau keinginan yang kuat dalam hati itulah yang akan menggerakkan seseorang itu untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maknanya orang ini kalau sebelumnya lalai dari Allah, bila Allah beri ba'ithul qawi ini, mereka akan ingat kepada Allah. Kalau orang ini sebelumnya orang yang selalu bermaksiat kepada Allah, ketika Allah campakkan padanya ba'ithun qawi, keinginan yang kuat atau dorongan yang kuat, maka orang ini akan bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita hendaklah diperintahkan untuk mendekatkan diri kita dengan sesuatu yang boleh mendatangkan ba'ithun qawi tadi atau hidayah tadi. Kita tidak boleh menunggu hanya di rumah semata-mata, tetapi hendaklah kita ini menggerakkan anggota tubuh kita ini mencari tempat-tempat turunnya rahmat, turunnya hidayah Allah. Kerana ba'ithun qawi ini Allah beri dengan bersebab dan boleh juga dengan
tidak ada sebab. Sebabnya boleh jadi dia mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan tentang azab. Maka dengannya orang ini diberi oleh Allah ba'ithun qawi. Boleh jadi juga sebabnya kerana dia mendengar ayat-ayat Allah yang menceritakan tentang kenikmatan-kenikmatan seperti syurga, balasan-balasan Allah terhadap orang-orang beriman. Boleh jadi dengan ini mereka ini mendapat ba'ithun qawi. Atau boleh jadi mereka ini memandang wajah-wajah awliya Allah, kekasih-kekasih Allah, atau duduk bersama mereka. Atau juga orang ini tidak ada sebab, tiba-tiba Allah beri kepadanya ba'ithun qawi. Contohnya seperti Umar Al-Khattab, ya, yang mana Allah beri kepada Umar Al-Khattab ini hidayah atau ba'ithun qawi, maka tidak boleh tidak Umar Al-Khattab itu masuk Islam. Dan hal ini senantiasa berlaku sepanjang zaman, bahkan sampai hari kiamat nanti. Kita selalu mendengar kadang ada orang-orang yang sebelumnya hidupnya gelap, ya, bergelumang dengan dosa dan maksiat, kemungkaran, tapi hari ini mereka ini berhijrah, diberi hidayah oleh Allah, mereka istiqamah dalam agama Allah. Banyak seperti golongan artis-artis dan sebagainya. Ini namanya ba'ithun qawi dari Allah. Jadi bila Allah berikan ba'ithun qawi ini, tidak boleh tidak orang ini akan segera bangkit. Apabila dorongan ini diberi Allah kepada kita, maka ingatlah bahawa ini anugerah yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Apabila dorongan ini ada dalam hati kita, maka sambutlah dorongan ini. Ya, sambutlah jemputan Allah Subhanahu wa taala ini. Bagaimana kita menyambut? Yang pertama dengan memperbanyak zikrullah. Ya, supaya dorongan tadi semakin kuat. Pagi tadi dorongan ini sebenarnya ada dalam hati kita. Ya, keinginan yang kuat atau dorongan yang kuat dalam hati kita ingin ke masjid, bahwa ini ba'ithun qawi. Tergantung kuat atau tidaknya. Jadi supaya ba'ithun qawi itu tetap terjaga, terpelihara, yang pertama kita ikat dia dengan zikrullah, memperbanyakkan ingat Allah. Kalau orang ini hari-harinya umpama 100 kali berzikir kepada Allah, maka tambah, ya, 200 umpama atau lebih. Kalau orang ini berselawat ke atas Nabi satu hari 200, tambah jadi 300. Ini namanya cara supaya ba'ithun qawi atau hidayah, dorongan dalam hati kita itu tetap terjaga. Sebab kalau dorongan ini kita hiraukan, kita tidak pedulikan, maka boleh jadi dorongan ini tidak akan datang lagi. Hidayah ini tidak akan datang lagi pada kita kalau kita tidak menyambutnya. Jadi yang kedua, cara menyambutnya adalah dengan duduk di dalam majlis orang-orang yang dekat dengan Allah. Itu cara menjaga hidayah, supaya semakin bertambah duduk dengan orang-orang yang dekat dengan Allah, seperti majlis ilmu, seperti majlis zikir, ya, jemaah-jemaah yang mendekatkan kita pada Allah. Itu diantaranya mengikat atau menambah kuat ba'ithun qawi dalam hati kita. Yang ketiga adalah bertafakkur, yakni berfikir, memikirkan tentang ciptaan-ciptaan Allah, atau juga tafakkur tentang dosa-dosa kita yang kita sebut dengan muhasabah. Ya, dengan ini pun kita akan dapat menjaga, mengikat ba'ithun qawi tadi. Dan yang keempat, yang terakhir, menjauhi perkara-perkara yang melalaikan kita dari Allah, seperti maksiat, ya, dan tempat-tempat yang dimurkai Allah, dan diantaranya adalah godaan-godaan syaitan.
Itulah modal pertama bagi seseorang yang ingin salik kepada Allah. Modal pertama yang mesti ada pada orang yang ingin berjalan menuju Allah. Apabila kita telah ada ba'ithun qawi, dorongan yang kuat ingin menjadi orang-orang yang dicintai Allah, dorongan yang kuat dalam hati kita ingin menjadi kekasih-kekasih Allah, maka kita akan masuk kepada yang kedua, yakni taubat. Berkata pengarang, wa awwalu syai'in yabda'u bihil murid fi tariqillah tashihut taubah ila Allah ta'ala min jami'idz dzunub. Pertama yang harus dimulai oleh seorang murid. Orang ni dah ada ba'ithun qawi tadi, sudah ada dorongan, sudah ada keinginan yang kuat untuk ma'rifatullah, sudah ada keinginan yang kuat untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Maka permulaan yang perlu dimulakan bagi seorang murid tadi adalah yakni bertaubat kepada Allah atau memperbaiki taubatnya kepada Allah dari setiap dosa. Tashihut taubah ila Allah Ta'ala min jami'idz dzunub. Dia mesti bertaubat atau memperbaiki taubatnya setiap dosa yang dia lakukan. Jadi sudah selayaknya kita untuk menghadap Allah atau memulakan tarikat kita kepada Allah, kita hendaklah bersih daripada segala dosa-dosa ini. Wa in kana alaihi syai'un minal mazalim li ahadin minal khalqi falyubadir bi'adaiha ila arbabiha in amkana wa illa fayatlubul ihlala minhum. Jika ada pada dirinya kezaliman terhadap seseorang, hendaklah ia segera menunaikannya kepada orang-orang yang berhak. Sebelum kita memulakan perjalanan, sekiranya ada sangkutan, ada kaitan dengan makhluk Allah sesama manusia, hendaklah kita bereskan dulu, selesaikan dulu masalah kita. Maknanya kalau kita ada pernah menzalimi seseorang, pernah menyakiti seseorang, maka wajib kita ini meminta halal atau meminta maaf kepadanya. Kita nak mulakan kita punya tarikat, kita nak jadi orang salik yang berjalan kepada Allah, tapi kita mesti bertaubat dari dosa-dosa kita. Kalau dosa itu melibatkan manusia, wajib kita minta maaf. Tapi orangnya dah tak jumpa, wajib kita cari. Kalau dah jumpa, kita kena beritahu. Kalau itu memungkinkan. In amkana, kalau itu memungkinkan. Memungkinkan kita boleh mengembalikan, maknanya kalau melibatkan harta atau sebelum ni kita pernah mengambil harta orang dengan jalan salah, kita nak menuju Allah, kita kena mengembalikan harta tadi. Kalau tak jumpa orangnya, berurusan dengan warisnya, kita beritahu, dulu saya pernah mengambil harta sepulan bin sepulan, sekarang saya datang untuk mengembalikan. Itu yang pertama, kita kembalikan. Kalau kita pernah mencuri RM2,000 umpama, kita wajib kembalikan. Kalau warisnya kata tak apalah, saya halal, alhamdulillah. Kalau dia kata wajib dibayar, kita wajib membayar. Ataupun kalau kita tidak mampu membayarnya, yang kedua kita meminta halal. Minta halal. Tapi kalau si waris tadi atau yang orang yang kita curi hartanya tadi tidak menghalalkan, maka kita wajib mengganti. Tidak boleh tidak, wajib membayar. Ini diantara termasuk syarat-syarat taubat. Bila kita bertaubat kepada Allah atas dosa-dosa kita, seperti kita meninggalkan solat, itu mudah kita qada balik.
Kita tak pernah umpama puasa, kita dah bertaubat, kita wajib mengganti balik, mengqadha balik. Tapi bila berkenaan dosa tadi dengan sesama manusia, bila menyangkut hak-hak anak Adam, maka wajib kita meminta atau membayarnya. Wajib. Sebab kita nak menghadap Allah. Ya, kita nak berjalan di jalan Allah, kita jangan ada lagi kaitan dengan dunia ni. Jangan ada lagi kaitan dengan makhluk lagi. Ini diantara termasuk syarat-syarat taubat, mengembalikan kezaliman yang pernah kita buat kepada orang yang berkenaan. Jadi kalau sekiranya kita ini tidak mampu, maknanya duit sudah habis, kita pakailah lama. Ya, hutang tetap kena bayar. Yang pertama, kita wajib berniat untuk membayar. Mesti ada niat. Termasuk orang-orang yang berhutang itu mesti berniat untuk membayar hutangnya. Yang kedua, mesti dia berusaha. Bekerja, cari pekerjaan yang halal dan untuk membayar hutangnya. Dan harta atau hasil yang dapat daripada usahanya tadi, yang diambil hanya untuk keperluan hidupnya sahaja. Ya, hutangnya belum lunas umpama. Hari ini dia berusaha bekerja, untungnya dapat RM100. Kita boleh ambil di situ hanya untuk keperluan hidup kita. Selebihnya kita siapkan untuk membayar hutang kita. Tak boleh kita mengambil daripada hasil tadi untuk berfoya-foya seperti beli baju yang bagus-bagus, padahal dia masih ada baju. Selama dia ada baju yang dia boleh pakai, dia tidak boleh beli baju. Dia tidak boleh makan makanan yang sedap-sedap, yang tidak keperluannya. Ya, hendaklah ambil untuk makan cukup dirinya atau keluarganya saja, selebihnya untuk hutang. Tak boleh duit yang dapat tadi diguna untuk melancung ke sana, bercuti ke sini, ya, sesuatu yang tidak penting. Tapi hendaklah dia ambil hanya untuk daruri, yang darurat atas dirinya saja. Seperti cukup untuk dirinya, cukup untuk keluarganya, selebihnya itu kita simpan untuk membayar hutang kita. Andai kata orang ini telah membuat cara macam ini, dah ada niat untuk membayar, mengganti balik, dan dia telah berusaha dengan usaha yang halal, maka orang ini tiba-tiba meninggal sebelum lunas, maka ini telah diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, kerana dia dalam usahanya telah menjalankan atau membayar hutang. Kalau umpama dia tidak buat, tak ada niat atau ada niat nak bayar, tapi bila dapat diguna untuk kesenangan-kesenangan dia, benda-benda yang tak penting, maka ini yang dituntut di akhirat. Ya, yang mana amalan-amalan orang ini selagi tidak lunas, selagi tidak menyelesaikan masalahnya dengan manusia, maka amalannya tergantung. Ini yang pertama yang perlu dibuat oleh orang-orang yang ingin tarikat kepada Allah, melalui jalan-jalan Allah. Hendaklah dia bertaubat dari setiap dosa-dosanya. Kalau dosa itu yang berkaitan dengan manusia, maka dia wajib menggantinya atau meminta halal darinya. Kalau berkenaan dengan pribadi, umpama orang ni pernah mengumpat, ya, dia wajib meminta maaf sekiranya memungkinkan. Pernah memfitnah seorang, wajib minta maaf, minta halal sekiranya memungkinkan. Memungkinkan ni maknanya dia tengok keadaan lah. Kalau saya beritahu masalahnya akan bertambah masalah baru, jadi tak perlu kita beritahu. Cukup kita minta maaf kepada Allah, bertaubat kepada Allah, dan berdoa supaya orang ini memaafkannya di akhirat nanti. Ya, contohnya lah, kita pernah memfitnah orang sampai dia masuk penjara. Orang ni dah keluar daripada penjara, kita pun dah bertaubat.
Sebab kita nak melalui jalan Allah ni nak bertaubat. Kita pun jumpalah kawan kita tu. Minta maaf lah, sebenarnya yang menyebabkan awak masuk apa penjara ni, sayalah yang fitnah. Agak-agak apa terjadi? Masalah selesai ke? Takut orang ni kedua kali masuk penjara. Jadi kalau macam ni tak perlu. Atau yang melibatkan kehormatan pun tak perlu kita beritahu. Kita pernah kacau isteri orang sampai orang tu bercerai. Akhirnya kita bertaubat kepada Allah kerana kita nak tarikat kepada Allah. Kawan minta maaf lah, sebenarnya yang mencerai-beraikan keluarga awak saya lah. Ini boleh dicangkul orang. Jadi kalau hal macam ni tak perlu beritahu. Ya, sebab akan menimbulkan masalah baru, akan menimbulkan masalah lebih besar. Maka orang ini cukup bertaubat kepada Allah, minta maaf kepada Allah, dan berdoa kepada Allah supaya yang berkenaan memaafkannya nanti di akhirat. Jadi urusan dengan makhluk ini lebih berat sebenarnya dibanding dengan bersalah kepada Allah. Urusan kita dengan Allah seperti tertinggal solat, seperti melanggar perintah-perintah Allah. Allah Maha Pengampun, dan Allah yang ada di dunia sama dengan di akhirat. Sama. Tapi kalau berurusan dengan makhluk, ini yang berat. Allah tidak akan menerima lagi ibadah-ibadah kita sampailah urusan kita itu selesai dengan makhluk tadi. Di dunia umpama belum selesai, di akhirat urusannya masih panjang lagi. Ya, jadi bila kita ingin, wahai murid, ingin melalui perjalanan kepada Allah fi tariqillah, maka dia hendaklah tashihut taubah ila Allah taala min jami'idz dzunub, bertaubat kepada Allah dari segala dosa. Dan di antara syarat taubat tadi adalah mengembalikan kezaliman yang pernah kita lakukan kepada manusia. Fa innal ladzi takunu zimmatu murtahinah bihuquqil khalqi la yumkinuhu as-sayru ilal haqqi. Sesungguhnya orang yang tanggungannya terikat dengan hak-hak seorang makhluk, sesungguhnya orang ini yang masih terikat masalah dengan makhluk, tidak mungkin dapat menuju kepada kebenaran. Susah ya kalau dia masih lagi terikat. Sebab itu orang-orang yang masuk tarekat itu orang yang telah benar-benar tujuannya akhirat. Tak boleh ada lagi keinginan dunia. Kalau masih lagi ingin kekayaan, menambah usahanya kerana masih lagi ingin itu, ingin ini tak boleh masuk tarekat. Takut dia tidak mampu membawa tarikatnya tadi. Ya, hendaklah dia mesti mutlak akhirat. Sebab itu orang yang nak masuk tarekat itu orang yang, kalau boleh, orang yang sudah tajrid, yang sudah tak ada lagi orang kata urusan dengan dunia ni. Maknanya anak-anak sudah besar, dah berkeluarga semua, dia tak ada tanggungan-tanggungan yang perlu diuruskan. Ini orang yang sudah diangkat oleh Allah untuk Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau dia masih golongan kasab, ya, untuk kecukupan keluarganya, kecukupan ibadahnya perlu usaha, perlu bayar rumah, perlu bayar ini, perlu bayar itu, maka ini tidak boleh. Boleh hanya ikut sehari, 2 hari, 3 hari saja, tapi tidak boleh meninggalkan pekerjaannya tadi. Wa syartu sihhatit taubah sidqun nadam 'ala dzunub. Bermula syarat-syarat sahnya taubat. Bermula syarat-syarat sahnya taubat adalah penyesalan yang sebenar-benarnya atas dosa-dosa. Yang pertama, taubat, syarat sahnya taubat itu mesti menyesal. Mesti ada penyesalan. Lalu tahap mana kadar menyesal ini? Yang dinamakan menyesal taubat ini macam mana?
Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menjelaskan kadar menyesal taubat nasuha itu adalah seperti contohnya ya, ada orang datang pada kita memberi minuman yang lezat. Kita suka betul air ni. Ya, umpama air lemon umpama. Kita tanpa ragu, tanpa ada apa was-was, kita ambil minuman ni, kita minum sampai habis. Ketika kita dah minum sampai habis, orang yang memberi air tadi pun dah balik, datanglah kawan kita. Kawan kita kata, kenapa awak minum air ni? Air ni ada racun. Kita dah minum dah. Air ni ada racun. Dah banyak dah orang yang minum air ni, dia mati. Mati. Biasanya orang yang minum air ni dalam masa seminggu dia akan mati. Apa perasaan kita ketika itu? Penyesalan macam mana yang kita rasa? Kita ni seminggu lagi nak mati dan seminggu lagi nak mati dan itu perasaan orang yang taubat tadi. Tidak boleh tidak orang ni akan menangis. Nyesal saya ni, kenapalah saya ni ambil air tadi, kenapa saya tak selidik dulu. Sekejap lagi saya nak mati, amalan pula tak cukup, sebagainya lah. Jadi perasaan itu namanya penyesalan. Kadarnya lah. Jadi kalau kita bertaubat kepada Allah, ada perasaan menyesal seperti tadi, itu sudah cukup kadarnya lah, sudah masuk pada penyesalan taubat tadi. Sekurang-kurangnya kata Imam Al-Ghazali, penyesalan bertaubat itu mesti mengalirkan air mata. Mesti mengalirkan air mata. Orang menyesal. Ini kalau setakat menyesal, itu orang panggil taubat sambal. Taubat sambal. Hari ini dia bertaubat, besok dia cari lagi. Ya, dia pergi beli nasi ayam penyet, sambalnya pedas betul. Dia kata taubat dah nak makan lagi, dia pedas. Besok tak ada sambal, mana sambal semalam? Dia baru bertaubat lah. Tak nak makan sambal. Hari ini dia cari, ini taubat sambal. Taubat nasuha tadi, taubat yang sebenar-benarnya seperti tadilah, lebih kurang. Kenapalah saya ni meninggalkan solat? Kenapalah saya dulu muda-muda saya lalai? Kenapalah dulu saya berzina? Kenapalah dulu saya ini itu dan sebagainya? Dan penyesalan itu terus menerus. Ini namanya penyesalan taubat nasuha tadi, yang sebenar-benar. Ya, maknanya kalau penyesalan kita belum lagi sampai tahap ini, maka itu belum lagi disebut taubat yang sebenarnya. Hari ini je menangis, besok buat lagi. Ini bukan taubat yang sebenar. Atau juga perumpamaannya seperti kita ada duit dalam simpanan kita 10,000 umpama. Itu sajalah duit kita yang ada. Datanglah orang pada kita nak pinjam duit 10,000, kita pun beri pinjam. Orang tu dah balik, kawan kita datang. Kawan kita kata, kenapa dia pinjam? Padahal dia ni penipu. Dah banyak dah dia pinjam duit pada orang. Apa perasaan kita masa tu? Padahal kita dah tak ada langsung dah duit. Kita akan rasa sakit, menyesal, nak nangis pun ada. Kenapalah saya beri pinjam? Saya tak ada duit lagi dah. Ya, umpamalah. Itulah perasaannya. Ya, menyesal. Yang sebenar-benarnya. Ma'asihatil azmi ala tarkil audi ilaiha muddatal umri. Serta disertai kemauan, keinginan yang benar untuk tidak kembali melakukannya seumur hidupnya. Itu syarat taubat.
Setelah dia menyesal benar-benar atas perbuatannya tadi, maka orang ini kena ada azam untuk meninggalkan perbuatan ini selama-lamanya. Tinggalkan, ya, atau menjauhi perbuatan ini jauh-jauh. Sebab kalau dia masih lagi di situ akan terlibat lagi, terbuat lagi. Kalau kawan itu yang menyebabkan kita berdosa, melakukan dosa, jauhi kawan ini, cari kawan lain. Nah, ini namanya syarat taubat. Tak perlu solat sunat taubat, tak perlu. Bila cukup, bila dah ada menyesal sampai kita menangis dan selalu ingat dosa-dosa kita itu, kemudian kita bersungguh-sungguh meninggalkan perbuatan dosa tadi, ini sudah termasuk orang yang bertaubat kepada Allah. Tapi saya belum lagi solat sunat taubat. Apa gunanya sembahyang sunat tiap malam tapi hari-hari berdosa saja? Ya, itu hanya untuk menguatkan lagi, ya, kita punya taubat tadi. Itu bolehlah dengan banyakkan istighfar, umpama, ya, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah, itu pun bagus untuk membantu taubat. Tapi taubat yang sebenarnya tadi mesti ada menyesal. Kalau tak ada penyesalan ini, apatah lagi penyesalan yang tidak sampai kepada menangis tadi, ya, itu tidak zikir apa nama ni, istighfar kita, solat sunat taubat kita itu tidak berkesan selagi tidak ada penyesalan tadi. Dan bertaubat dari dosa itu hukumnya wajib. Kita wajib bertaubat. Walaupun kita tahu besok mungkin kita akan terbuat dosa lagi, wajib bertaubat. Ya, sebab syaitan tu akan datang. Atau syaitan ni jangan mempermainkan taubat. Tuhan marah. Nak bertaubat betul-betul. Ini tidak awak besok mengumpat orang lagi. Dah taubat mengumpat lagi. Jadi kita pun kata betul juga. Baik saya ni betul-betul dah bersedia nak bertaubat baru. Akhirnya tak sempat mati dulu orang. Ini namanya bisikan-bisikan syaitan. Jadi hati-hati. Kalau ada bisikan macam ni, kita kata pada syaitan, macam mana kalau saya mati malam ni tak sempat minta ampun kepada Allah, tak sempat bertaubat. Jadi nak tak nak wajib bertaubat, wajib menyesal. Walaupun mungkin besok akan terbuat lagi. Tak apa. Umpama tengumpat orang, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Malam ni jumpa kawan tu balik tengumpat lagi, astaghfirullahaladzim lagi. Tapi jangan disengajakan. Dia memang menyesal betul-betul, cuma dia tidak tahu besok mungkin terbuat lagi dosa ke atau dosa lain ke. Yang penting kita bertaubat segera kepada Allah. Jangan menangguh-nangguh taubat. Wa man taba an syai'in minadh-dhunub wa huwa musirrun 'alaihi aw 'azimun 'alal 'audi ilaihi fala taubatalah. Seseorang yang bertaubat dari dosa tetapi dia masih saja melakukan perbuatan itu atau berkemahuan mengulanginya, maka taubatnya tidak akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Tak diterima. Dia kata saya dah bertaubat, saya dah menyesal, tapi dia masih ada keinginan nak buat lagi. Kalau ada kesempatan saya buat lagi. Ya. Atau dia belum juga berhenti daripada perbuatannya itu, maka taubatnya ini tidak diterima Allah. Ini namanya memain-mainkan taubat tadi. Ya. Tapi yang tadi tidak, dia betul-betul bertaubat, betul-betul menyesal, cuma dia tidak tahu kalau besok mungkin terjatuh lagi pada dosa. Wal yakunil murid 'ala ad-dawami fi ghayah minal i'tirafi bit taqsiri 'anil qiyam bima yajibu 'alaihi min haqqi rabbih.
Hendaklah seorang murid selalu di dalam puncak pengakuan atas kekurangan dalam mendirikan apa-apa yang diwajibkan kepadanya dari Tuhannya. Jadi orang ini, setiap murid tadi yang ingin menjalani jalan tariqah, menjalani jalan Allah Subhanahu wa taala, hendaklah dia senantiasa mengakui kekurangannya taubat tadi. Walaupun dia dah bertaubat, dia hendaklah dia merasa bahawa taubatnya ini masih kurang. Taubatnya ini masih mungkin belum diterima Allah. Jangan dah merasa semalam saya dah taubat dah, cukuplah. Tak boleh, dia kena senantiasa bersangka bahawa dirinya ini belum lagi diampuni Allah. Besarnya dosa kita ni, kurangnya bertaubat. Jadi orang ni tambahkan lagi taubatnya kepada Allah, tambahkan lagi penyesalannya. Ya, dosa yang menyebabkan orang ini bertaubat kepada Allah, itu kata Nabi dosa yang memasukkan seseorang ke dalam syurga. Kata Nabi, ada orang masuk syurga ni sebab dosa. Terkejut sahabat, ada ke orang masuk syurga sebab dosa? Bukan sebab amalnya ke atau sebab apa ke? Kata Nabi, orang ini dia bertaubat. Maknanya bila ingat dosanya, dia selalu patah hatinya. Bila ingat dosa-dosanya, dia sedih. Tapi sedihnya itu mesti ada azam tadi. Jangan modal sedih saja tapi tak mempertingkatkan amalannya. Itu pun tak boleh juga. Modalnya cukup sedih, ingat dosa sedih, tapi solatnya tak diperbaiki, ya ibadah-ibadah lain tak ada peningkatan pun, modalnya sedih saja, kurang. Dia mesti ada peningkatan. Jadi seorang murid tadi bila dia sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah dia juga merasa bahawa taubatnya itu masih kurang. Taubatnya itu masih perlu diperbaiki. Setiap dia bersedih atas kekurangannya dan patah hatinya kerananya, maka ketahuilah sungguhnya Allah bersamanya. Ketika orang ini sudah benar-benar patah hatinya, sudah benar-benar patah hatinya, maka sebenarnya Allah Subhanahu wa taala dekat dengannya. Sebab orang taubat ini orang yang kembali kepada Allah. Orang yang melakukan dosa tadi atau pelanggaran tadi, orang yang tercampak jauh dari Allah, dari rahmat Allah. Jadi bila dia bertaubat, dia telah mendekat lagi pada Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ana indal munkasirah qulubuhum min ajli. Aku bersama orang-orang yang patah hatinya kerana aku. Jadi Allah dekat. Bila orang-orang ini bertaubat, sebenarnya orang ini dekat dengan Allah. Seperti Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam ini dikenali orang yang fasik, orang yang jahat. Maknanya di mana saja ada kerusakan, ada kemaksiatan, ada kemungkaran, Utbatul Ghulam ni tersenarai kat situ. Umpama di Payajaran, umpama ada joget lambak, ada dia nama kat situ. Umpama di sana ada orang kena tangkap polis sebab jenayah, ada juga nama dia kat situ. Memang tak kenal betul lah Utbatul Ghulam. Satu hari Utbatul Ghulam ni lalu dalam majlis Hasan Al-Basri, silap saya Hasan Basri. Sebab majlis orang dulu dia tak ada macam di masjid, jadi kadang di bawah pokok, ya, kadang di bawah di tepi-tepi mana tiang-tiang ke mana ada untuk guru di situ, adalah murid datang nanti. Dia tak perlu macam kita sekarang perlu ada disediakan, ya. Orang dulu mencari guru. Jadi kebetulan Utbatul Ghulam ini lalu kat situ. Bila mendengar tausiah daripada Hasan Al-Basri, ya, membacakan ayat-ayat Allah, terus pingsan dia. Disitulah Allah campakkan namanya Ba'ithun Qawi. Bangun saja daripada pingsannya tadi, terus bertaubat kepada Allah. Ini namanya Ba'ithun Qawi, yang kuat. Tidak boleh tidak orang ini akan kembali kepada Allah. Bila Utbatul Ghulam ini bertaubat kepada Allah di hadapan ulama tadi,
dia memohon 3 permohonan pada Allah. Ya, kita boleh tengok mana-mana, bukalah internet ke mana, doa Utbatul Ghulam. Ada 3 perkara, tak silap saya. Di antaranya dia minta kepada Allah suaranya tu sedap. Bila orang mendengar suara dia mengaji, orang akan lembut hatinya, dapat hidayah. Dan dia minta juga kepada Allah supaya dia kuat ingatan. Dan dia minta kepada Allah kecukupan, sehingga dia tak perlu dia bersusah payah mencari berusaha mencari dunia. Allah kabulkan ketiga-tiga permintaan Utbatul Ghulam. Kenapa Allah kabulkan? Kerana ketika orang ini bertaubat kepada Allah, ketika itu dia sangat dekat dengan Allah. Ya, akhirnya Utbatul Ghulam ini menjadi aulia, menjadi orang yang alim, orang yang wara, sampai siapa-siapa yang mendengar Utbatul Ghulam mengaji, maka dia akan menangis. Dan Utbatul Ghulam ini menghafal Quran, menghafal ribuan hadis. Dan setiap hari Utbatul Ghulam ini akan mendapat rezeki dari Allah, entah dari mana. Jadi 3 doanya tadi dikabul. Ketika kita bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah, menyesali dosa-dosa kita, maka banyakkan berdoa ketika itu, kerana kita dekat dengan Allah. Apa kata Allah? Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli, aku bersama orang-orang yang patah hatinya kerana Allah, kerana aku. Ya, jadi itulah yang perlu dilakukan oleh orang-orang yang menuju jalan Allah. Ya, modal pertama tadi kena ada hidayah, dorongan yang kuat dalam hati. Saya nak jadi macam ni, mesti ada tu. Ketika dah ada itu, baru memulakan. Yang pertama dengan bertaubat dulu. Sebab kita nak menghadap Allah ni seperti solat, mesti berwuduk dulu, bersihkan dulu kotoran, pakai baju yang menutup aurat, yang bersih, yang halal, makan minum mesti halal. Ya, gambaran daripada wuduk itu bukan hanya zahir, tapi juga batin kita. Ya, dosa-dosa yang dilakukan oleh wajah, mungkin malam tadi tertengok benda yang tak elok, telinga, mulut, bercakap sesuatu, dengan berwuduk ini kita basuh balik, minta ampun pada Allah. Mungkin ada dosa-dosa yang dilakukan oleh tangan, ya, oleh kepala kita berfikir yang bukan-bukan, kaki kita dibasuh. Sebab nak menghadap Allah mesti bersih. Dan tak, kalau boleh tidak ada lagi halangan atau hajat-hajat kita, ya, dengan yang bersangkutan dengan makhluk ini. Sebab kata ulama, bila kita berdiri betul dalam sembahyang, maknanya berdiri betul, ya, nak sembahyang itu bila kita angkat takbir, takbiratul ihram, Allahu Akbar, maksudnya Allah yang maha besar. Ketika ini tidak boleh ingat lagi dunia. Sebab ucapan Allahu Akbar pun sudah tak ada, kecil-kecil, halus-halus macam kita ni, makhluk ini kecil je. Mana boleh menutupi Allah. Jadi ketika itu tidak boleh lagi kita ingat kecuali Allah atau perkara hari akhirat saja. Sebab kedudukan kita ketika qiyam dalam solat itu seperti mayat. Cuma bezanya kita berdirilah. Ya, kalau mayat itu dibaring, tapi sama, qiyamnya sama, menghadap kiblat sama. Jadi maknanya ketika kita qiyam itu ibaratnya kita jadi mayat dah. Kalau dah mayat, ada lagi keurusan dengan dunia? Dah terputus dah dengan pekerjaannya, keluarganya, semua urusan dunia sudah terputus. Sepatutnya kita ketika qiyam itu dah tak ada hubungan lagi dah. Dah diputuskan dah. Takbiratul ihram yang pertama itu memutuskan lagi. Tapi kan kita ni masih ada. Ya, hari ini nak pergi kenduri lah, hari ini nak pergi itulah. Ya, kadang imam ni lama betul baca, saya ni nak macam-macam yang diingat. Padahal tadi kita sudah menyebut Allahu Akbar. Bila sebut Allahu Akbar, Allah yang maha besar, yang lain dah tak nampak lagi. Tapi masih nampak lagi, berarti yang kita nampak itu sama besar dengan Allah. Na'udzubillah. Kata ulama, orang ini sebenarnya tak masuk pada sembahyang pun. Hanya jasadnya saja yang duduk belakang imam menghadap kiblat, tapi batinnya tak masuk pun ke sembahyang.
Sedangkan yang Allah tengok mula-mula pada kita adalah batin kita tu, hati kita. Ya, dalam seumpama ada 20 orang, 30 orang, tapi hatinya lain-lain Allah tengok. Oh, ini hatinya ke pasar. Oh, ini hatinya balik kampung. Oh, ini hatinya dah. Semua membelakangi Allah. Jasadnya elok aja pandang, elok aja belakang imam. Tapi batin kita lari dari Allah. Ini namanya mencuri dalam solat. Ya, jadi kita kena bersih dulu. Begitu jugalah orang yang ingin dekat dengan Allah, hendaklah dia jangan ada lagi bereskan urusan-urusan dengan makhluk. Ya, kalau ada bersangkutan hutang, kalau ada bersangkutan menzalimi orang, pernah menipu, wajib dia minta maaf, minta halal dan membayarnya. Kerana kalau tidak, amalan-amalannya itu masih tergantung. Ya, tidak diterima Allah. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada tahun depan. Mudah-mudahan apa yang kita dengar kita dapat manfaat, dan mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang benar-benar bertaubat dan diterima taubat kita. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.